Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to back my channel Warna Smith sendiri. Okey. Korang ada mesin rumput, korang pakai buat potong rumput je. Rugi korang. Sebenarnya mesin rumput ni boleh buat 3 kerja, 3 function. Tapi sebelum kita lanjut video ni, korang jangan lupa like, comment and subscribe channel ni. Okey? Let's go. Turn to page 394. Okey. Inilah dia mesin rumput kita. Ni biasa yang korang pakai untuk potong rumput lah. Tapi sekarang ni saya nak bagi tips dekat korang. Saya nak bagi tahu dekat korang kalau mesin rumput ni dia boleh buat chainsaw. Boleh jadi buat chainsaw, nak pakai pruning. Lagi satu boleh nak gemburkan tanah guna alat macam ni. Ni nak gemburkan tanah. Okey, saya nak cerita pasal 3 barang yang kita nak pakai dekat handle mesin rumput. Yang paling pertama korang nak tengok dia punya handle mesin rumput ni. Handle mesin rumput ni ya, dia punya saiz 26mm. Mesti 26mm baru boleh masuk dekat chainsaw, mesin rumput dengan penggembur tanah ni. Okey, lagi dia punya gigi dalam ni. Kalau korang perasan, korang buka dia punya handle mesin rumput, dia punya kepala mesin rumput ni, korang tengok dekat sini. Dia ada 9 gigi. Ada juga yang 4 segi, ada juga yang 7 gigi. Yang ni dia ada 9. Korang kira je 1 2 3 4 macam tu lah. Okey. Lanjut korang tengok yang punya chainsaw. Chainsaw dia ni korang mau tengok dekat dalam. Nak kira dia macam mana, korang tengok dekat dalam. Dekat dalam ni dia samalah, dia gigi macam ni, dia ada 9. Dan penggembur tanah juga pun sama, korang tengok dekat dalam. Okey, cara nak pasang dia macam mana? Senang saja. Korang tengok dekat sini dia ada lubang. Ada lubang Allen key. Semua sama, ya. Penggembur tanah, chainsaw-nya dengan kepala mesin rumput semua ada Allen key buat nak lock dekat dia punya handle sini. Kalau korang perasan ni ada lubang Ada 2 lubang. Okey, sekarang kita nak bagi tunjuk macam mana cara nak masukkan yang chainsaw dulu. Kalau mesin rumput kan memang dah masuk kan. Sekarang kita masuk yang chainsaw dia. Okey. Yang ni 12 inci punya bar 12 inci. Dekat sini dia ada tempat minyak hitam. Minyak rantai. Okey. Sekarang nak masuk tu korang bagi buka dulu yang Allen key yang tengah ni. Allen key yang tengah ni korang masuk, korang buka dulu, lepas tu korang masuk. Masuk mau ikut ni. Ikut lubang. Sini korang tengok dekat sini. Ada lubang ni. Korang ikut lubang yang atas ke yang bawah boleh masuk. Kita try. Okey. Jangan lupa korang bagi kendurkan dulu yang dekat atas ni. Kendurkan dulu. Okey. Dah boleh masuk. Korang bagi pusing sampai dia gigi dalam tu masuk dekat yang extension chainsaw ni. Okey. Okey. Dia dah masuk macam ni. Sekarang kita masuk dia punya Allen key tengah ni. Okey. Okey macam ni. Ni kita tak masuk dalam sangat sebab kita nak bagi tunjuk saja. Lepas tu ni bagi ikat kuat. Yang ni ikat kuat, yang ni pun ikat kuat. Macam ni. Dah jadi. Ini dah boleh jadi chainsaw. Yang ni dah boleh jadi chainsaw, ni dah boleh potong dahan. Yang ni dah boleh potong dahan, nak potong-potong anak pokok. Okey. Lanjut kita ke yang ni. Kalau yang ni senang korang. Macam korang ada kebun kan. Ada kebun nak gemburkan tanah, nak tanam cili ke, tanam sayur ke, apalah, memang senang. Okey. Sekarang nak buka dia macam mana bang? Senang. Nak buka dia. Orang bagi buka lagi yang ni. Okey. Lepas tu yang ni. Mesti mau bagi kendur dua-dua Baru korang tarik saja. Pusing tarik dia pusing. Okey. Dah. Sekarang nak masuk yang ni. Yang ini paling senang nak masukkan dia. Okey, korang nampak dekat sini, yang ini dia menggunakan Allen key size 5. Kalau chainsaw dengan mesin rumput, dia boleh pakai yang 4. Size 4, yang ni size 5. Korang buka dekat sini. Sama Allen key dia mau buka loh. Buka habis. Jadi korang boleh nampak lubang shaft ni, ngam-ngam dekat lubang extension penggembur tanah ni. Okey. Yang ni dia, nut dia lagi besar lah. Allen key dia lagi besar daripada chainsaw dengan mesin rumput. Sebab dia punya extension ni besar. Betul-betul besar lah. Okey.
Masuk dia macam mana bang? Sama. Korang bagi goyang sikit. Kalau tak masuk dekat sini korang adjust. Dan pastikan dia punya saiz 26mm punya handle 26mm punya handle. Okay. Senang saja korang. Ni kalau korang dekat rumah. Okay, kalau sudah korang bagi kendur, lengki dia ni, korang boleh adjust masuk je. Macam cara masuk dia, satu kunci dia. Pusing-pusing saja, okay? Bagi masuk, pusing-pusing. Okay. Dah betul-betul masuk kan. Baru korang bagi lock lagi. Guna dia punya Allen key. Ngam-ngam lubang korang ya, ngam-ngam lubang. Okay. Kita tak payah ikat kuat dulu. Kita ikat yang luar dia. Okay. Ni kita bagi contoh saja ya. Kalau korang nak try, korang boleh try dekat rumah. Kalau ada mesin rumput, korang dah lama. Tapi korang nak ganti macam ni, korang tinggal beli extension dia saja. Kan dia punya handle size 26mm. Dia punya gigi dalam tu korang mau cek. Kita ada jual untuk chainsaw, size dia punya gigi hanya 9 gigi saja. Tapi kalau orang nak penggembur tanah saja, kita ada jual yang 4 segi, 7 gigi dengan 9 gigi. Okey. Sampai sini saja video kita pasal mesin rumput boleh buat 3 kerja. Buat korang nak tanya apa, boleh komen kat bawah. Jangan lupa like, comment and subscribe channel kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.